PMJ arah kongsi maklumat pemain kacukan. Penyertaan Timur Leste dan Perjanjian Damai KL antara dua sejarah baharu. Tinggalkan Malaysia, Trump berlepas ke Jepun untuk lawatan rasmi. Akhiyuddin Hassan tegaskan hubungan Malaysia harus berprinsip. Sanjivan kecam komplot jatuhkan Muhyiddin dan Saifuddin desak Muhyiddin undur, Azmin digugur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News ADC tengah hari. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Pemangku Sultan Johor, Tunku Mahkota Ismail TMJ menyeru semua pihak dalam industri bola sepak tanah air supaya bekerjasama menyalurkan maklumat mengenai pemain kacukan Malaysia kepada Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM. Ia bertujuan membantu mengenal pasti pemain warisan yang layak mewakili negara mengikut saluran rasmi. Baginda yang juga pemilik klub Johor Darul Taksim JDT menekankan pentingnya kerjasama antara pemilik klub, pegawai, ejen dan individu dalam bola sepak Malaysia bagi memastikan proses pengesahan pemain dilakukan secara telus. PMJ bertitah bahawa FAM seterusnya perlu menyerahkan maklumat lengkap itu kepada Kerajaan dan Jabatan Pendaftaran Negara JPN untuk semakan lanjut katanya keputusan mengenai kelayakan pemain warisan hanya boleh dibuat selepas mendapat pengesahan rasmi daripada pihak berkuasa berkenaan. Baginda turut menegaskan bahawa usaha mengenal pasti bakat pemain kacukan bukan soal individu atau kepentingan pribadi, sebaliknya tanggungjawab bersama untuk memperkukuh skuad kebangsaan. Sebelum ini, FAM dan tujuh pemain warisan dikenakan tindakan oleh jawatan kuasa tata tertib FIFA selepas didapati melanggar artikel 22 Kod Tata Tertib FIFA FDC berhubung pemalsuan dokumen. Penyertaan Timor Leste sebagai negara anggota ke-11 ASEAN dan pemeteraian perjanjian damai Kuala Lumpur melibatkan Kemboja dan Thailand antara dua sejarah baru yang berjaya dilakar Malaysia selaku pengurusi ASEAN 2025. Setiausaha Akhbar Kanan Perdana Menteri Tunku Nasrullah Abaidah berkata, penyertaan Timor Leste melengkapkan keluarga Asia Tenggara yang bersatu dan berdaulat. Beliau berkata, penyertaan rasmi Timor Leste bukan sekadar simbol diplomasi tetapi juga hasil keteguhan Malaysia yang sejak sekian lama menyokong penyertaan negara itu ke dalam ASEAN melalui latihan, bantuan teknikal dan pengukuhan kapasiti. Sementara itu, perjanjian damai Kuala Lumpur antara Thailand dengan Kemboja yang disaksikan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim bersama-sama Presiden Amerika Syarikat AS Donald Trump pula menjadi titik tolak kepada berakhirnya pertikaian antara kedua-dua negara. Ia sebuah kejayaan yang berakar daripada rundingan damai yang dimulakan oleh Perdana Menteri pada Julai lepas. Tunku Nasrul berkata, langkah berkenaan menandakan kesediaan kedua-dua negara untuk menghentikan peperangan, membebaskan tawanan dan membenarkan pemerhati ASEAN termasuk Malaysia menilai pelaksanaan damai di lapangan. Dalam perkembangan lain, Presiden Amerika Syarikat AS Donald Trump dilaporkan telah meninggalkan Malaysia pada pukul 10.06 pagi tadi bagi meneruskan siri lawatannya ke Jepun yang berlangsung mulai hari ini hingga 29 Oktober depan lawatan tersebut merupakan sebahagian daripada jelajah rasmi beliau ke rantau Asia sepanjang lawatan ke Jepun Trump dijadualkan mengadakan pertemuan dengan maharaja naruhito dan perdana menteri sanai takaichi pertemuan itu dijangka membincangkan hubungan dua hala antara amerika syarikat dan jepun serta isu keselamatan dan perdagangan serantau. Kali terakhir Trump mengunjungi Jepun ialah pada tahun 2019 atas jemputan bekas Perdana Menteri Shinzo Abe. Lawatan Trump ke Jepun merupakan sebahagian daripada jelajah ke Asia yang bakal menyaksikan Presiden AS itu menghadiri Sidang Kemuncak ASEAN ke-47 di Malaysia dan lawatan rasmi ke Korea Selatan minggu hadapan. Setia Usaha Agong PAS, Takyudin Hassan menegaskan bahawa hubungan Malaysia dengan kuasa besar dunia perlu memberi manfaat langsung kepada rakyat dan negara. Beliau berkata setiap kerjasama antarabangsa mestilah berpaksikan kepada perdagangan, laburan dan pemindahan teknologi yang telus tanpa mengorbankan maruah serta kepentingan kebangsaan. Menurutnya, sebarang rundingan atau perjanjian perdagangan dengan Amerika Syarikat AS hendaklah berasaskan prinsip keadilan dan rasa saling menghormati. Takyuden turut menekankan bahawa Sidang Kemuncak ASEAN ke-47 yang menghimpunkan pemimpin tertinggi rantau ini bersama rakan dialog seperti AS, China, Jepun dan India menjadi platform penting bagi Malaysia memainkan peranan diplomatik yang lebih aktif dalam suasana geopolitik global yang semakin mencabar. Beliau berkata, Malaysia perlu menjadi suara berpengaruh dalam mempertahankan keadilan untuk umat Islam di seluruh dunia selaras dengan prinsip kemanusiaan sejagat. PAS katanya menggesa kerajaan supaya menjadikan isu kemanusiaan di Palestin sebagai agenda tetap dalam perbincangan bersama AS dan negara lain. Ahli dan pemimpin Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu diingatkan supaya menghentikan segala bentuk permainan politik dalaman dan kembali memberi tumpuan kepada persiapan menghadapi pilihan raya umum PRU. Naib Ketua Bersekutu Bersatu Arp Sri Sanjivan menegaskan bahawa keutamaan kini adalah membantu rakyat khususnya dalam menghadapi musim banjir yang semakin hampir. Sanjivan melahirkan rasa kecewa terhadap segelintir pemimpin parti yang dipercayai berkomplot untuk menjatuhkan Presiden Bersatu, Muhyiddin Yassin. Beliau menyifatkan tindakan itu sebagai tidak bertanggungjawab dan satu bentuk pengkhianatan terhadap perjuangan parti. Sanjivan menegaskan bahawa kumpulan tersebut seolah-olah lupa jasa dan pengorbanan Muhyiddin yang membina parti dari bawah sehingga ramai pemimpin memperoleh peluang dan kedudukan dalam kerajaan sebelum ini. Kenyataan Sanjivan itu dibuat sehari selepas bersatu bahagian Dungun mengemukakan usul agar Muhyiddin berehat daripada jawatan presiden dan mencadangkan pertukaran setiausaha agung Azmin Ali, susulan pertelingkahan terbuka antara beberapa pemimpin tertinggi parti. Sanjivan mengingatkan semua ahli bahawa ini bukan masa untuk berebut kuasa atau berpolitik sesama sendiri. Sementara itu, Ahli Parlimen Indrama Kota Saifuddin Abdullah menjadi pemimpin bersatu terbaru yang secara terbuka menggesa Muhyiddin berundur daripada jawatan Presiden Parti. Langkah itu perlu bagi memberi ruang kepada kepimpinan baharu yang mampu mengembalikan kestabilan dan keyakinan dalam parti. Saifuddin turut menuntut agar setiausaha agung bersatu Azmin Ali digugurkan daripada jawatan tersebut. Menurutnya, parti perlu dibersihkan daripada sebarang masalah moral yang boleh menjejaskan imej dan kepercayaan rakyat terhadap bersatu. Selain itu, Saifuddin bersama enam ketua bahagian bersatu lain turut mencadangkan agar ketua penerangan parti Tun Faisal Ismail Aziz digantikan dengan individu baharu. Pandangan itu disuarakan menerusi kenyataan bersama yang turut ditanda tangani ketua bahagian bersatu Pasir Salak. Kuchong, Dungun, Jasin dan Selayang. Sekian untuk edisi tengah hari ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Next Step News. Jangan lupa untuk follow Facebook Next Step Malaysia dan subscribe YouTube Next Step TV. Next Step Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.